Polis merekod percakapan bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas dan Pengerusi Parti Sosialis Malaysia Dr. Michael Jayakumar Devaraj masing-masing pada 27 Oktober dan 22 Oktober lepas. Kerajaan Negeri Kedah membentangkan bajet 2023 berjumlah RM1.059 bilion melibatkan peruntukan perbelanjaan mengurus dan pembangunan. Pengerusi Parti Amanah Negeri Kedah, Datuk Fahrul Razi Mohd Zawawi sah dipecat daripada Parti Berkenaan berkuat kuasa serta-merta. Laporan penuh di saluran 501 dan Astro Awni.com.